Lama lah cepat. Hari-hari awak diri setempat terlekuk. Berapa minit? Sekejap, dekat 1 minit. Oh, boleh masuk siapa ni? Black B. Tak nak. Tapi nak tak pandai ni, aku pandai ni. Dekat 1 minit ni? Tak. Tak nak belajar tapi susah. Nanti kena pergi 2 awal dekat show. Dekat 1 minit ke? Kan? Haa. Lagi sikit 1 minit. Satu minit lebih. Satu minit lebih. Ha. Dah? Lagi. Besok baru siap. Dekat 2 minit. Lama ambil. Lama. Dekat 2 minit. Oh, maju lagi, Bi. Yeah.